kami yang masih ada ini. Ya kalau kami nak kaya, kalau kami nak kaya sudah tentu kami boleh bersekongkol dengan scheme of thing. Tempoh hari kita boleh kaya. Ada orang ditawar melalui scheme of thing yang dibuat oleh pengurusi bersatu, Presiden Bersatu Tan Sri Muhyiddin, untuk membeli dengan jawatan dan sebagainya. Menjadikan politik ini sarang pelacuran. Mereka tampil sebagai bapa ayam, tapi kami bukannya pelacur murahan dan bukan pun seorang pelacur politik. Kalau kira nak ditawar, semua kami ditawar. Tetapi kita berjuang dan kita balik kepada rakyat. Kami tetap balik untuk bersama dengan rakyat. Sebab itu kita minta demi untuk masa depan anak cucu kita. Sekali lagi, berilah peluang kepada Pakatan Harapan untuk membawa misi perubahan, untuk memacu masa depan negara kita dengan langkah kita bersama dengan rakyat di dalam negara kita ini, insyaAllah. Ini yang harus kita lakukan. Bukan sekadar hanya seronok karena kita nak sumat orang masuk penjara dan sebagainya, tidak. Tapi ini soal perundangan. Kita serah kepada perundangan, kita serah kepada Badan Kehakiman. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, sekarang mereka sedang beratur untuk nak masuk penjara. Saya pernah duduk penjara kadang. Saya senior. Boleh duduklah sebulan. Saya duduk sebulan. Tapi saya tak apalah. Bagi saya kalau dia bukan Perdana Menteri, dia bagi tempat yang khas lebih elok, itu tak apa, itu biasa bagi saya. Tetapi hakikatnya dia duduk dalam penjara lah. Hakikatnya dia duduk dalam penjara dan dia sebagai seorang bandar dia dipenjarakan. Saya dulu bukan dihukum penjara. Saya dihukum denda, bayar denda. Tapi saya tak mau bayar denda. Saya tak nak bayar denda. Jadi saya kena masuk penjara lah. Kes kriket. Tapi adalah pengalaman duduk di penjara, khususnya di penjara Kajang, tempat Datuk Seri Najib duduk sekarang. Tapi isu yang perlu kita lihat ialah bagaimana kita nak melakukan pembaikan. Dan penyertaan masyarakat dan penglibatan masyarakat ini sangat penting. Penglibatan masyarakat daripada semua peringkat umur. Kita tak boleh terlibat dan kita tak boleh fed up. Kita tak boleh rasa kecewa dengan peristiwa-peristiwa yang berlaku sebelum ini, langkah syaratan dan sebagainya. Tetapi kita kena ingat, ini adalah rumah kita dan kita kena selamatkan rumah kita daripada keruntuhan. Kalau tidak, kalau balik lagi kepada UMNO Barisan Nasional, pergi lagi kepada Perikatan Nasional, inilah yang akan berlaku. Dalam Perikatan Nasional itu berapa orang yang mempertahankan Najib sampai pilihan raya sebelum mereka masuk Bersatu. Berapa? 10 orang ke 11 orang. Ada elit parlimen yang sekarang ini menjadi menteri yang semuanya mempertahankan Najib. Mempertahankan Najib tidak melakukan sebarang kesalahan dalam kes 1MDB dan juga SRC. Mereka bertahan. Hari ini mereka mendapik dana, kononnya, oh mereka lah hero. Tapi mereka hanya menyertai Parti Bersatu keluar meninggalkan UMNO Barisan Nasional selepas daripada UMNO Barisan Nasional tidak lagi menjadi kerajaan dan dikalahkan oleh Pakatan Harapan. Kalau UMNO Barisan Nasional masih jadi kerajaan, saya percaya bahawa mereka tak akan meninggalkan UMNO. Mereka akan Oh, semuanya mempertahankan lagi. Termasuk pemimpin-pemimpin PAS yang mempertahankan Nadib, yang tidak bersetuju untuk Nadib dijatuhkan. Pemimpin-pemimpin PAS yang terdiri daripada ulama-ulama besar. Hari ini kedua kenyataan daripada pemimpin-pemimpin PAS, selamatkan negara daripada Pakatan Harapan. Mereka akan terus berunding dengan UMNO sampai hari penerimaan calon. Ini kenyataan pemimpin PAS hari ini. Di muktamar PAS di Alosah, mereka nak berunding dengan UMNO ni untuk mengalahkan Pakatan Harapan, nak berunding dengan UMNO ni untuk pastikan supaya tidak berlaku pertemuan sampai menjelang hari perubahan calon. Ulama sial nama. Ini parti Islam yang masih nak bersama dengan UMNO, yang masih nak bersama dengan UMNO. Dia lupa yang mana tuan guru ni adik, lupa celaka. Nak bersama dengan UMNO, sama dengan UMNO, Presiden UMNO Zahir Amiri yang berhadapan dengan 40 kes. Sekarang ini nak tangguh bicara, dia kena sebut masalah puni, nak kencing tak boleh. Saya pun terkejut juga, tiba-tiba yang kencing tak boleh. Sekedar beberapa hari sebelum itu boleh aja kencing, tapi dah pergi sini. Boleh yang kencing salah. Nak bela bekas Presiden UMNO. Masalah pun dikencing ni bukan tiba-tiba. Dia mestilah bagi signal sebelum daripada itu. Takkan tiba-tiba tak boleh kencing. Saya ingat lepas ni, kalau mahkamah tak benar juga, saya ingatlah pokok ni tuan-tuan, kalau mahkamah bertegas takkan benar sebarang penangguhan, saya ingat dia telan berok dalam mahkamah. Bila busuk, mahkamah terpaksa tangguh pembicaraan. Dan cari alasan lain tak ada. Dan cari alasan lain tak ada. Akhirnya terpaksa berok dalam mahkamah. Berok dalam mahkamah. Saya hakim pun tak mampu nak meluruskan pembicaraan. Apa punya lucu lah. Saya pun pernah pergi kat mahkamah, tak pernah lah saya minta nak tangguh mahkamah, tak harap je lah. Salah-salah, menang-menang, kalah-kalah. Tapi inilah tugas kita sekarang ini. Rakyat perlu bangkit. Kita tidak boleh mendiamkan diri, kita mesti bangkit untuk membawa kepada masa depan kita, membawa perubahan kepada masa depan kita ini. Karena ini adalah negara kita yang saya sebutkan tadi, ini adalah rumah kita. Kita kena selamatkan anak-anak cucu kita. Kita kena kembali kepada landasan. Sekarang ini kita sedang melalui proses jalan pulang kepada landasan yang betul. Kita mesti kembali kepada landasan yang betul. Jadi kita kena selamatkan negara kita ini, selamatkan daripada kerakusan, salah guna kuasa, rasuah yang dibawa oleh UMNO, Barisan Nasional dan Perikatan Nasional. Dan kita perlu memberikan mandat itu semula kepada Pakatan Harapan. Pada rakan-rakan saya daripada pemimpin-pemimpin PAS, ahli-ahli PAS, walaupun saya dah lama tinggalkan PAS, tapi saya tetap mengenang mereka. Saya sedih, saya berduka dengan sikap pemimpin-pemimpin PAS yang ada pada hari ini, yang masih mau untuk bersekongkol dengan elektokrat, nak berunding sampai hari penerbangan calon. Bayangkan apa akan jadi kepada negara kita selepas. Orang nak selamatkan negara kita ini daripada elektokrat, daripada koruptor, daripada perasuah negara. Dia nak berunding dengan perasuah-perasuah negara. Jadi saya minta masyarakat dan rakyat, mari kita turut serta dalam proses membuat keputusan untuk masa depan negara kita melalui pilihan raya umum yang ke-15 yang akan datang. Bila kita tak tahu, tetapi kita kena bersedia. Kita kena bersedia dan Pakatan Harapan sekali lagi menawarkan kepada masyarakat dan rakyat demi untuk masa depan anak cucu kita, kitalah sebagai penyelamat. Mari kita tanamkan benih yang subur, benih yang baik untuk masa depan negara kita. Mari kita tanamkan, kami nak tanamkan benih ini. Kita nak tanamkan benih yang baik untuk masa depan anak cucu kita, untuk generasi kita yang akan datang. Dan kitalah harus yang perlu menyuburkan benih tersebut, menyiramkan dia, membajai dia. Kerana benih yang baik bila dijaga, walaupun ditibus dengan tanah topsoil, tetapi akhirnya dia akan menimbulkan tunas dan dia akan tumbuh dan memberikan hasil buah-buahan. Kalau dia padi, maka dia akan memberikan padi dan menghasilkan beras untuk permakanan kita. Kalau dia umpama seperti mana kacang bendi, maka dia bendi yang akan memberikan kekenyangan kepada perut kita untuk dibuat kari. Kalau dia musangking, insyaAllah 5 tahun, walaupun bukan untuk kami, tetapi untuk 5 tahun yang akan datang, untuk generasi kita dapat merasai nikmatnya musangking. Mari sama-sama kita lakukan proses perubahan ini demi untuk masa depan kita, dan selamatkanlah rumah kita Malaysia ini, kerana inilah tempat kita berteduh dan disinilah tempat kita berpayung, dan insyaAllah untuk selama-lamanya sehinggalah ke akhir hayat kita ini, rumah Malaysia ini adalah rumah kita insyaAllah. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.